Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam muhibah, salam bicara dari cikgu untuk murid-murid semua pada hari yang berbahagia ini. Bagaimana dengan kesihatan murid-murid semua pada hari ini? Ya, bagus. Semuanya sihat belaka. Saya, Cikgu Nini dari SMK Bandar Baru Sentul akan membimbing murid-murid pada hari ini dalam bab 8 berkenaan dengan elektrik dan teknologi maklumat. Murid-murid yang cikgu kasihi, mari kita lihat apakah sepatutnya murid-murid akan dapat pelajari di akhir pelajaran bagi subtopik 8.1 berkenaan dengan gelombang radio pada hari ini. Yang pertama, memerihalkan ciri-ciri gelombang. Yang kedua, mengenal pasti gelombang radio di dalam spektrum elektromagnet. Yang ketiga, menghubungkaitkan ciri-ciri gelombang radio dalam komunikasi. Murid-murid, bagi subtopik 8.2 iaitu komunikasi radio, sewajarnya murid-murid dapat mempelajari yang pertama, mengenal pasti komponen elektronik yang digunakan di dalam radio dan simbolnya. Yang kedua, mengenal pasti fungsi komponen di dalam radio. Yang ketiga, menerangkan sistem pemancar radio. Yang keempat, menerangkan sistem penerima radio. Yang kelima, menerangkan penghantaran dan penerimaan isyarat dalam sistem komunikasi radio. Apakah yang murid semua faham tentang gelombang? Ya, murid-murid, jom kita sama-sama lihat apakah yang dimaksudkan dengan gelombang. Gelombang ialah suatu bentuk gangguan yang terhasil dalam medium bergetar atau berayun. Gelombang membawa bersama-sama tenaga dan akan menyebarkan tenaga dari sumber ke kawasan sekitarnya. Murid-murid, gelombang terbahagi kepada dua, iaitu yang pertama, gelombang mekanikal. Yang kedua, terhasil dari zarah-zarah medium yang bergetar dan tidak boleh merambat dalam vakum. Contohnya, gelombang air, gelombang bunyi, gelombang elektromagnet terhasil dari ayunan medan magnet dan medan elektrik. Ia juga terhasil dari ayunan medan. Gelombang cahaya, gelombang radio adalah contoh daripada gelombang elektromagnet. Murid-murid, mari kita lihat apakah ciri-ciri gelombang. Gelombang melintang ialah gelombang yang menyebabkan zarah-zarah medium bergetar berserenjang ke arah gerakan gelombang. Gelombang membujur pula menyebabkan getaran zarah-zarah medium selari dengan arah gerakan gelombang. Murid-murid, mari kita lihat apakah ciri yang berkaitan dengan gelombang. Yang pertama, amplitud pengukuran skala, magnitud ayunan suatu gelombang. Frekuensi pula ialah bilangan gelombang lengkap yang dijana dalam satu saat. Panjang gelombang ialah jarak di antara satu puncak atau lurah gelombang. Tempoh ialah
masa yang diperlukan untuk satu kitaran lengkap. Hal laju gelombang ialah jarak yang dilalui gelombang dalam masa satu saat. Laju gelombang pula ialah hasil darab frekuensi dan panjang gelombang. Murid-murid yang cikgu kasihi sekalian, mari kita lihat secara lanjut berdasarkan ciri-ciri gelombang yang telah diringkaskan daripada bacaan gelombang. Hal laju gelombang diperoleh dari formula hal laju gelombang sama frekuensi darab panjang gelombang. Frekuensi ialah bilangan gelombang yang dijana per unit masa. Murid-murid, tahukah unit yang digunakan untuk mengukur frekuensi? Ya, betul. Kita menggunakan unit Hertz atau simbolnya Hz. Murid-murid, 1 Hertz ialah satu ayunan gelombang lengkap yang dijana dalam satu saat. Misalnya, 200 Hertz memberi maksud 200 gelombang lengkap yang dijana dalam satu saat. Mari kita lihat apakah hubungan antara hal laju, frekuensi dan panjang gelombang yang boleh diwakili oleh formula yang berikut. Hal laju gelombang sama frekuensi darab panjang gelombang atau dalam formula V sama F lambda. Mari kita lihat contoh pengiraan hal laju gelombang. Satu sumber menghasilkan gelombang bunyi berfrekuensi 250 Hz dengan panjang gelombang 2 meter. Berapakah hal laju gelombang itu? Penyelesaiannya, V sama F lambda sama dengan 250 darab 2. Jawapannya, berapa murid-murid? Ya, betul. 500 meter per saat. Murid-murid yang cikgu kasihi, mari kita lihat secara lanjut berdasarkan ciri-ciri gelombang yang telah diringkaskan daripada bacaan gelombang. Hal laju gelombang diperoleh dari formula hal laju gelombang sama dengan frekuensi darab panjang gelombang. Murid-murid, tahukah murid semua bahawa sumber gelombang juga menunjukkan spektrum diperoleh dalam bentuk elektromagnet? Murid-murid, spektrum gelombang elektromagnet terdiri daripada yang pertama, gelombang radio. Yang kedua, litar elektronik. Yang ketiga, area pemancar. Bagi gelombang mikro, pemancar gelombang mikro, sumbernya adalah inframerah, jasad panas, api dan matahari. Bagi cahaya nampak, sumbernya adalah dari api, matahari.
pagi sinar ultra ungu. Sumbernya adalah dari lampu wap Merkuri dan matahari. Bagi sinar X pula, ialah tiub sinar X. Bagi sinar gamma, bahannya ialah bahan radioaktif. Murid-murid, mari kita perhatikan apakah sifat-sifat gelombang elektromagnet. Yang pertama, dapat memindahkan tenaga dari satu tempat ke tempat yang berlainan. Yang kedua, dapat diserap oleh kirim. Yang ketiga, tidak memerlukan medium untuk bergerak. Yang keempat, bergerak dengan hal laju cahaya. Yang kelima, mematuhi sifat gelombang. Yang keenam, tiada cas. Murid-murid, sinar gamma mempunyai panjang gelombang yang kecil. Yang kedua, mempunyai kuasa penembusan yang tinggi. Bagi sinar X, panjang gelombang adalah kecil, kuasa penembusan juga tinggi. Bagi sinar ultra ungu, tidak dapat dilihat oleh mata. Cahaya nampak pula dapat dilihat. Inframerah adalah mempunyai sifat kepanasan yang tinggi. Gelombang mikro boleh membawa isyarat. Bagi gelombang radio, boleh membawa maklumat. Murid-murid, kegunaan gelombang elektromagnet adalah dalam pelbagai perkara. Antaranya ialah sinar gamma digunakan untuk membunuh sel bara atau sel kanser. Ia juga digunakan untuk membunuh bakteria dalam buah-buahan atau makanan. Sinar X boleh membunuh sel bara dan sel tumor. Ia juga boleh mengambil gambar foto sinar X. Ia juga boleh mencari retakan dalam pait logam. Bagi ultra ungu, boleh menghasilkan vitamin D dalam kulit. Ia juga dapat mengesan wang kertas yang palsu. Cahaya matahari membolehkan kita lihat. Cahaya matahari juga membolehkan tumbuhan menjalankan fotosintesis. Inframerah digunakan dalam fisioterapi. Inframerah juga digunakan sebagai kaedah penyiasatan dalam perubatan. Gelombang mikro digunakan dalam komunikasi dengan satelit. Boleh digunakan dalam bidang masakan dengan menggunakan ketuhar gelombang mikro. Ia juga boleh digunakan dalam radar. Murid-murid, sinar X mempunyai panjang gelombang yang pendek, kuasa penembusan yang tinggi. Bagi sinar ultra ungu, ia tidak dapat dilihat dengan mata.
cahaya nampak pula dapat dilihat. Inframerah mempunyai kadar kepanasan yang tinggi. Gelombang mikro boleh membawa isyarat. Gelombang radio pula boleh membawa maklumat. Spektrum elektromagnet merupakan gelombang melintang yang boleh bergerak melalui vakum, gas, cecair dan pepecah. Sekarang, mari kita lihat bagaimana gelombang radio digunakan dalam bidang komunikasi. Murid-murid, gelombang radio adalah satu jenis sinaran elektromagnet dengan panjang gelombang dalam spektrum elektromagnet yang lebih panjang daripada cahaya inframerah. Gelombang radio mempunyai frekuensi setinggi 300 GHz dan serendah 3 Hz. Untuk bidang komunikasi dan telefon atur, menghantar maklumat dan televisyen. Tahukah murid-murid mengapa digunakan sebagai gelombang pembawa maklumat? Ya, ciri-ciri seperti yang pertama, bergerak laju. Kedua, gelombang bunyi boleh bergerak melalui vakum. Ketiga, sedikit penyerapan oleh udara. Keempat, menghantar gelombang bunyi ke jarak yang jauh. Yang terakhir ialah kerana gelombang radio tidak disebarkan oleh objek yang menghalang gelombang radio. Murid-murid, kegunaan radio adalah dalam pelbagai perkara mengikut julat frekuensinya ialah. Baiklah murid-murid, jika tadi kita lihat kegunaan gelombang radio mengikut frekuensinya, sekarang mari kita kenal komponen-komponen, simbol-simbol dan juga fungsi setiap komponen tersebut. Sistem komunikasi radio terbahagi daripada pertama, sistem pemancar radio. Kedua, sistem penerima radio. Gelombang radio tidak membawa sebarang bunyi. Gelombang radio tidak dapat bergerak jauh kerana pertama, mudah diserap oleh udara. Yang kedua, bergerak lebih perlahan dalam udara. Yang ketiga, memerlukan medium penghantaran iaitu tidak bergerak melalui vakum. Isyarat gelombang radio dan isyarat audio perlu dipadukan melalui proses modulasi. Gelombang terhasil melalui proses modulasi dikenali sebagai gelombang radio termodulasi. Murid-murid, gelombang termodulasi berupaya membawa gelombang bunyi melalui jarak jauh. Terdapat dua jenis gelombang radio termodulasi iaitu pertama, modulasi amplitude. Kedua, modulasi frekuensi.
Baiklah, murid-murid. Jom kita lihat animasi pergerakan modulasi amplitude dan modulasi frekuensi. Sistem komunikasi radio terbagi daripada modulasi amplitude ialah teknik pemodulatan yang digunakan dalam komunikasi elektronik. Paling biasanya, penghantaran maklumat melalui gelombang pembawa radio. Dalam pemodulatan ini, amplitude gelombang pembawa diubah dengan kadar gelombang yang sedang dihantar. Modulasi frekuensi pula ialah frekuensi gelombang radio berubah-ubah mengikut frekuensi gelombang audio. Amplitude gelombang radio adalah sama dengan amplitude gelombang audio. Sistem pemancar radio berfungsi untuk menukarkan bunyi menjadi isyarat audio yang kemudiannya dimodulasikan dengan gelombang radio untuk dipancarkan. Baiklah, murid-murid. Mari kita lihat carta alir peringkat-peringkat dalam sistem pemancar radio. Yang pertama, sistem pengayun menghasilkan gelombang radio. Kemudian, mikrofon menukarkan gelombang bunyi kepada isyarat elektrik. Isyarat audio dipadukan dengan gelombang radio oleh modulator melalui proses modulasi. Sistem pengayun pula menghasilkan gelombang radio. Sistem penerima radio mempunyai empat litar elektronik, iaitu yang pertama, litar penala, yang kedua, pengesan, yang ketiga, litar amplifier dan yang keempat, litar pembesar suara. Ya, murid-murid, mari kita lihat carta alir peringkat-peringkat dalam sistem penerima radio. Murid-murid, mari kita ingat kembali dengan menguji minda kita apakah yang kita pelajari dalam subtopik hari ini. Soalan yang pertama, rajah 1.1 menunjukkan tiga komponen elektrik yang digunakan dalam suatu sistem penerima radio. Namakan komponen elektrik W dan Y. Cuba murid fikirkan. 10 saat diberi dari sekarang. Ya, bagus. Jawapan bagi W ialah diod. Y, transistor. Bagaimana murid-murid? Boleh kita teruskan dengan soalan seterusnya? Baiklah. Sila lihat soalan B. Nyatakan satu fungsi komponen elektronik X. Jawapannya, menyimpan cas elektrik dan menyah cas elektrik pada masa tertentu apabila diperlukan. Jawapan yang lain, menyalurkan pengaliran gelombang pembawa frekuensi radio ke dalam bumi. Seterusnya, apabila disambung selari dengan induktor, ia menentukan frekuensi
gelombang radio yang akan dikesan. Soalan seterusnya, murid-murid, sila baca soalan dengan teliti. Rajah 1.2 menunjukkan rajah blok bagi suatu penerima radio. Soalannya, tulis mana-mana dua komponen elektronik W, X atau Y daripada rajah 1.1 ke dalam blok yang sepadan yang disediakan dalam rajah 1.2. Jawapannya X, W, Y. Soalan yang keempat ialah, apakah jenis gelombang yang diterima oleh T? Tandakan betul jawapan anda dalam petak yang disediakan dalam rajah 1.3. Baiklah, murid-murid. Soalan seterusnya pula ialah, jadual 1 menunjukkan simbol bagi komponen elektronik. Lengkapkan jadual 1 dengan menggunakan nama komponen elektronik yang diberi. Jawapan bagi yang pertama ialah diod, yang kedua transistor, yang ketiga induktor. Baiklah, murid-murid. Soalan terakhir dari cikgu ialah, rajah 2 menunjukkan rajah blok bagi sistem penerima radio. Apakah fungsi P? Murid-murid diberi masa 10 saat untuk berfikir. Jawapannya, menerima gelombang radio termodulasi daripada stesen. Soalan seterusnya ialah, apakah Q? Senangkan soalan ini, ya? Jawapannya, pembesar suara. Soalan penutup bagi pembelajaran hari ini ialah, nyatakan perubahan tenaga yang berlaku di Q. Bagaimana, murid-murid? Apakah tenaga yang digunakan dalam bahagian Q? Ya, jawapannya perubahan daripada tenaga elektrik ke tenaga bunyi. Nampaknya masa amat mencemburui sesi pembelajaran kita pada hari ini. Sebelum cikgu mengundurkan diri, cikgu berharap murid-murid telah dapat memberi fokus semasa sesi pembelajaran tadi. Semoga bertemu di lain waktu. Salam sayang, salam hormat dari cikgu untuk murid-murid semua. Sekian, terima kasih.